petang. Saya Alexander Nategong dari DPPM. Hai. Oke. Oke, hari ini saya ingin membahaskan tentang sistem peledangan bersepadu. Oke, sistem peledangan bersepadu ini adalah amalan peledangan yang menggunakan atau menyatupadukan komponen tanaman, ternakan, aquaculture dan hutan tani yang menyerupai seakan kitaran semula jadi, di mana ia meningkatkan keseluruhan sinergi sistem. Oke, sistem ini adalah sistem integrasi di mana ia akan menggabungkan semua jenis tanaman, semua ada ternakan atau aquaculture untuk ditanam di setiap atau diternak setiap ladang tersebut. Oke, integrasi ini merupakan adalah dua atau lebih jenis tanaman di atas tanah tersebut. Itu disebutkan sebagai integrasi. Integrasi ini dapat memberikan kebaikan terhadap kedua-dua belah pihak. Seperti yang kita lihat di sana, itu merupakan adalah durian dan limau serta nanas telah ditanam bersama setiap teres tersebut. Oke, yang hitam itu adalah durian, maka yang besar itu adalah durian Belanda, yang di bawah itu adalah ada nanas. Di telat itu nanas, dan di sebelah sana adalah ada limau. Oke, sistem ini adalah dapat mengurangkan penggunaan input luar. Oke, contohnya produk sampingan seperti sisa tanaman dapat dijadikan sebagai baja atau makanan kepada ternakan sekiranya ada ternakan. Oke. Bagi sistem peledangan bersepadu ini mempunyai dua peranan. Peranan yang pertama adalah terhadap ekonomi, dan peranan yang kedua adalah terhadap peranan alam sekitar. Saya akan membahaskan tentang peranan ekonomi. Bagi peranan ekonomi, sistem peledangan sepadu ini amat penting karena ia dapat membekalkan makanan yang mencukupi. Sebagai contoh, pengusaha ladang dapat menanam dan menternak berbagai jenis yang berbeza di ladang tersebut. Seperti kita tahu, di Malaysia populasi penduduk semakin meningkat. Oleh sebab itu, Malaysia memerlukan bekalan makanan yang cukupi untuk menampung keperluan rakyat. Negara Malaysia juga masih mengimport beras dari negara Thailand. Sebabnya adalah anak muda sekarang kurang menyukai pekerjaan luar seperti menanam padi di sawah, berkebun dan sebagainya. Mereka lebih gemar pergi ke bandar dan bekerja untuk mencari duit. Sebab itulah negara kita masih kekurangan beras karena tidak ramai yang mau mengusahakan padi di sawah. Yang kedua adalah produk peledangan yang dihasilkan di sistem ladang sepadu ini adalah selamat dan organik. Sebagai contoh, setiap penanaman tanaman di sini tidak menggunakan bahan kimia karena ladang tersebut dapat menghasilkan racun biologi, yaitu dihasilkan dari pelbagai bahan untuk dijadikan baja biologi. Yang kedua adalah dapat meningkatkan kepercayaan pembeli terhadap hasil tersebut karena penggunaan baja yang sehat tanpa menggunakan bahan kimia. Yang ketiga adalah sistem peledangan sepadu ini
dapat mengurangkan kos ladang. Okey. Seperti saya sebut tadi, ladang ini dapat menghasilkan baja atau racun perosak biologis sendiri ya. Kita tahu. Okey. Hal ini akan dapat meningkatkan kualiti tanah. Selain itu, tanah juga akan menjadi subur dan produktif, dapat mengeluarkan hasil yang banyak tanpa menggunakan bahan kimia. Okey, yang lain sekali adalah tanpa menggunakan racun kimia. Tanah juga bebas dari racun perosak dan rumbai. Okey, setengah serangga akan mati apabila terkena racun biologi. Okey. Bahan yang digunakan untuk membuat racun biologi adalah seperti cili, bawang, serai dan rempah yang segalanya. Ini kerana kebanyakan spesies serangga tidak mau menghidu bau tersebut kerana bau yang amat kuat akan mengganggu sistem imunisasi serangga tersebut. Okey. Peranan yang kedua adalah peranan alam sekitar. Okey. Sistem peladangan bersepadu ini dapat mempengaruhi sistem alam sekitar. Okey. Yang pertama adalah baikkan sistem peladangan bersepadu ini terhadap alam sekitar, iaitu dengan yang pertama adalah menyelesaikan masalah kekurangan air. Okey. Seperti kita tahu, setiap ladang memang memerlukan air yang banyak untuk tanaman maupun ternakan. Okey. Untuk penyelesaian bagi masalah ini adalah dengan membina kolam di ladang tersebut. Okey, seperti kita lihat di bawah itu. Di bawah itu adalah rumah pam air, okey. Di bawah itu. Kolam tersebut digunakan untuk menyiram setiap tanaman yang ada di ladang ini. Kerana setiap tanaman ini memerlukan air yang banyak untuk tumbuh besarnya. Oh my god! Wow! Okey. Selain itu, peranan sistem peladangan bersepadu ini juga terhadap alam sekitar adalah dapat meningkatkan alam sekitar, okey, iaitu seperti kebersihan dan kelestarian alam sekitar. Okey, buktinya kita dapat lihat di sini kehijauan alam tersebut dapat meningkatkan ekosistem, dapat meningkatkan kelestarian hutan. Ladang ini juga dapat dijadikan sebagai hutanan tani. Itu dapat menarik pelaju yang melihat bagaimana ladang ini ditanam, ternakan tanaman, bagaimana dia ditanam. Dan selain itu juga ladang ini juga dapat mengurangkan pencemaran air dan sisa toksik. Okay. Kenapa saya cakap begitu? Kita tahu ladang sistem peladangan bersepadu tidak menggunakan bahan kimia, okay, yang menggunakan bahan biologi untuk mengurangkan ketoksikan, okay, terhadap tanah maupun air. Ini bagi untuk mengekalkan kelestarian di ladang tersebut tanpa menggunakan bahan kimia. Okey. Kesimpulannya adalah sistem peladangan bersepadu ini wajar diteruskan kerana ini dapat membasmi kekurangan bekalan makanan di desa. Anak muda dipeluang untuk mengusahakan ladang ini kerana mengusahakan ladang seperti sistem integrasi ini bukanlah sesuatu yang sia-sia. Ini mengusahakan ladang ini adalah dapat membawa keuntungan yang banyak. Selain itu, Malaysia juga tidak akan mengimport beras dari luar negara. Selain beras seperti makanan yang lain diimport ke dalam negara kita. Okay. Sampai itu
sistem peladangan sepadu ini juga dapat mengekalkan kelestarian hutan. Seperti terlihat di sini, itu dengan menanam semula, seperti terlihat di sana, dapat mengekalkan kehijauan alam sekitar. Hal ini dapat menenangkan pikiran. Apabila terstres maupun apa-apa masalah, dengan melihat kehijauan alam kita dapat menenangkan pikiran. Oke, itu saja daripada saya. Sekian, terima kasih.